Firdaus, unmute. Okey. Satu jumlah. Okey, kalau kita tengok kepada kepada penyertaan pada pagi ini, kita ada lebih kurang 229 orang partisipan. Alhamdulillah, satu satu perkara yang cukup baik. Alhamdulillah, ramai meriah pada hari ini, insya-Allah. Cumanya apabila melihat kepada pendaftaran yang kita terima dalam Google Form, hanya 132 orang sahaja yang mendaftar. Jadi sila lihat, tuan-tuan dan puan, di ruangan chat box saya ada melampirkan di situ, saya ada attach link untuk membuat pendaftaran. Di peringkat awal tadi kita ada pamerkan QR code. Jadi link pendaftaran ini, selain daripada kita akan mengemukakan e-certificate daripada pihak kami, kami juga akan sharekan maklumat yang ada ini kepada pihak universiti untuk tujuan rekod kehadiran. Dan sekiranya saya tengok, tuan-tuan dan puan-puan, seramai 232 orang sekarang ini, alhamdulillah, kita ada daripada yang pastinya daripada tuan rumah, dan juga saya difahamkan juga ada daripada Jitra Kedah, apa khabar orang Kedah, tuan-tuan dan puan-puan, daripada Politeknik Ibrahim Sultan, Politeknik Ibrahim Sultan, Cik Muhammad Bakhtiar, daripada Politeknik Ungku Umar, daripada Tanjung Piai, tu dia merata ni, tuan-tuan dan puan-puan. Terbaik, hari ini kita berkumpul dalam satu platform, iaitu Webex, yang telah dianjurkan oleh pihak Politeknik Banting Selangor, tuan-tuan dan puan. Jadi pada hari ini, insyaAllah, saya meminta, saya merayu kepada tuan-tuan dan puan-puan supaya hari ini kan hari Jumaat, penghujung minggu kan, insyaAllah, dalam keadaan pandemik hari ini, dalam keadaan SOP pada hari ini, supaya semuanya tidak bermuka macam ni. Nak tengok sikit, boleh buka kamera. Boleh buka kamera Puan Amy Amimah, Puan Nur Hidayah, Puan Adiba, Cik Abu Hassan, Cik Abdul Razak, kita tengok sikit muka dia. Amboi, segak-segak nampak kan, tuan-tuan dan puan, walau di mana keadaan sekalipun, di mana tempat sekalipun, duduk sekalipun, tuan-tuan dan puan, kita mengharapkan supaya senyumlah sikit, bagi muka macam ni. InsyaAllah. Ada yang tak ada gigi ke? Alhamdulillah kot kan, semuanya masih apa ni, masih lagi bergigi. Kalau tak ada yang original pun yang palsu. Dan walaupun saya difahamkan dalam ni ada ni yang di antara remaja-remaja purba ni. Ramai tak remaja-remaja purba di sini, insyaAllah. Kalau tengok ada uban-uban atas kepala tu, purba lah jawabnya, insyaAllah, tuan-tuan. Baik. Okey. Tanjung Piai. Okey, daripada Tanjung Piai, alhamdulillah. Tuan-tuan, di ruangan chat box kalau boleh, kenalkan diri dulu, bukan-bukan kenalkan diri apa-apa pun. Dari mana-mana. Daripada Banting tak perlu. Kita tahu hari ini dilanjurkan oleh Banting, cuma yang lain-lain. Daripada mana? Jalan sebelah rumah, dari KKKL, Cik Mama Ashraf, jiran sebelah rumah, ada jiran saya hari ni. Arau, Perlis pun ada, orang Perlis, jangan dah buat tiktau hari ni, no. Daripada Jitra kita dah sebut tadi, daripada Sabah, apa khabar, bah? Tuan-tuan puan, lama tak pergi Sabah, tuan-tuan. Last pergi 11 bulan 3 tahun 2020, sebelum PKP 18 bulan 3. Daripada Pasir Gudang, daripada Mas Gading, Sarawak, alhamdulillah, kami-kami apa khabar? Daripada Kulim, orang Kulim, daripada Bera, daripada Bera, daripada Mukah, apa khabar? Ikan-ikan apa ni, ikan bilis yang dikeringkan tu, daripada Tengku Umar, Beaufort, Kepala Batas, daripada Kuching, Sarawak, daripada Jeli, apa khabar? Oh, set-set kita jangan pecah. Orang Taiping pun dah tu dia merata sebenarnya ni. Alhamdulillah, terbaik. Respect sikit kepada Politeknik Banting Selangor. Kepada Tuan Pengarah, kepada Puan Timbalan, kepada Encik Timbalan, kepada Tuan Timbalan Pengarah, dan juga kepada Urus dia kerana dapat mengumpulkan seluruh Malaysia pada hari ini. Tu dia, tuan-tuan. Daripada balik Punek, daripada balik Pulau Pinang, berada. Apa khabar nasi kandang? Lama tak kena nasi kandang tu. Parpu duk mai tu, insyaAllah. Okey. Tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian, so senyum sikit hari ni boleh? Hari ni sporting dengan saya, hari ni sepanjang sesi 256 orang kita ada ni, kena interaktif dengan saya. Sebab apa?
sebab kita akan berkongsi cerita bukan sahaja melalui oral, tapi saya memerlukan feedback daripada tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian. Baik, okey, sebelum kita nak bermula, kita nak testing. Ada junior saya daripada KA, junior sekolah penceramah. Okey, baik. Tuanku Said Sirajuddin Perleh, Puan Nurul Razak, alhamdulillah, KK Jelebu, okey, dan masing-masing. Okey, tuan-tuan. Saya nak menguji kepantasan warga politeknik seluruh Malaysia khususnya dengan susun kata yang saya pamerkan di skrin. Tuan-tuan dan puan-puan, kalau ada soalan terus interrupt saya, terus berkongsi di ruangan chat box. Jangan bimbang, jangan takut dan jangan khawatir. Jangan tunggu sampai habis. Sampai habis ke rancangan program ni baru nak tanya soalan, tak mau. Tahu interrupt di chat box. InsyaAllah saya monitor. Depan saya ni ada 4 laptop, 4 gadget untuk monitor tuan-puan. Nak tengok wajah tuan-puan, nak tengok chat tuan-puan dan pelbagai, insyaAllah. Okay? Baik, pada tuan-tuan yang mikrofonnya terbuka, sila offkan dulu mikrofon. Sekiranya ada soalan, terus boleh interrupt, boleh bertanya. Okay? Okey, tuan-puan, susun perkataan yang pertama yang dipamerkan di skrin. Please, kita nak tengok siapa yang paling mantap, siapa yang paling laju, siapa yang paling terbaik di sini. Tuan-tuan dan puan-puan, okey, kita ada Encik Fikri, kita ada Encik Muhammad Ashraf, ada jauh-jauh dah, Dr. Zainatul Liza, alhamdulillah, terima kasih, terbaik. Wan Zakiah, baik. Perkataan yang dipamerkan adalah rasuah. Hari ini sesi perkongsiannya akan bertunjangkan kepada kesalahan rasuah yang pernah dilakukan oleh saya. Tuan-tuan dan puan-puan, for your information, my brothers and my sisters, ladies and gentlemen, tuan-tuan dan puan-puan yang saya kasihi, saya pernah ditahan, saya pernah ditangkap, saya pernah dituduh dan saya pernah dibicarakan kerana terlibat dengan kesalahan-kesalahan rasuah. Ditahan, ditangkap, dituduh, dibicarakan dan seterusnya disabitkan bersalah, dihukum 3 tahun hukuman penjara, denda RM40,000. Untuk makluman tuan-tuan, puan-puan yang saya kasihi dan yang saya hormati sekalian. Baik. Tuan-tuan dan puan-puan, rasuah ini berdiri dengan dua komposisi elemen. Elemen yang pertama perlu wajib dipenuhi sebelum sesuatu perkara itu dikatakan sebagai rasuah. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, sila susun perkataan yang berikutnya bagi menunjukkan elemen yang pertama yang material penting kepada sesuatu perbuatan sebelum dikatakan rasuah. Sila susun. Please susun. Kita tengok siapa yang paling laju. Bukan nafsu. Puan Nur Murni. Alhamdulillah. Suapan tuan-tuan dan puan-puan. Puan Nur Arbai Ayati Adnan. Terima kasih. Terima kasih Cik Nordin. Politeknik Banting Selangor. Terima kasih Wan Zakia. Puan Juliza. Puan M. Jazwin. Terima kasih. Suapan. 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 Puan Chong Sui Lee, terima kasih. Cik Muhammad Bakhtiar, terima kasih. Puan Nur Azlan, Cik Nur Azlan, terima kasih. Puan Nur Azrina, terima kasih. Suapan. Baik. Dalam kes saya, suapan melibatkan wang. Dan for your information tu, makluman tuan-tuan dan puan-puan, saya nak terangkan, nak berikan penjelasan di sini. Suapan adalah elemen yang pertama yang perlu dipenuhi. Baik. Ada banyak bentuk suapan, bukan hanya duit sahaja. Tetapi sila nyatakan kepada saya, warga politeknik seluruh Malaysia, khususnya Banting, Selangor, sila kongsikan apa lagi bentuk suapan yang pernah tuan-tuan dan puan-puan dengar selain daripada duit. Boleh kongsi dengan saya. Sagu hati, holiday, hadiah, perkhidmatan, suapan seks boleh jadi. Hamper boleh jadi. Tiket percutian. Ingat ni, 16 September. Langkawi dah boleh buka pintu, sempat bayar pintu dia. So, jangan terima tiket-tiket apa ni percutian kalau ada vendor, ada kontraktor nak bagi. Jam tangan, golf, perabot, tanah.
Makan-makan pun suapan. Renovate rumah, tanah lot, iPhone, sport rim, tenda, kereta, grill rumah pun ada. Ay, macam dekat je tu, tiket flight, tayar pun ada. Apa lagi? Beras pun boleh jadi suapan. Kereta Rolls Royce pun boleh jadi suapan. Nampak? Ada lagi bis, tuan-puan? Yang pernah tuan-tuan dan puan-puan dengar selain daripada duit, macam-macam harta benda. Kata Omar Davi, Akmal Hakim, hamper, top up boleh jadi suapan. Tapi, okey, Puan Limau Mandarin, repair rumah, hamper, kereta Rolls Royce, beras, rokok, belum lagi jadi kesalahan rasuah. Tuan-tuan dan puan-puan, suapan sahaja tidak boleh menjadikan sesuatu perkara itu rasuah. Ingat, handbag yang diterima, basikal yang diterima perlulah berkaitan dengan boleh kongsi perkara ini. Nampak? Puan Umar Devi, Limau Mandarin tak ada masalah nak makan. 8 kotak pun boleh kalau beli sendiri. Tapi kalau kontraktor bagi Puan Umar berkaitan dengan apa? Tugas rasmi, itu cenderung kepada rasuah. Nampak? Sorry tuan-puan. Okey? Baik, nampak tak dia punya link dia tu? So, apa-apa barangan yang diterima sama ada hamper, seks, hadiah, jawatan, apa ni, tiket percutian, tanah, grill rumah, iPhone sahaja, Limau Mandarin sahaja, belum rasuah. Ingat tu suapan dia berkaitan dengan apa? Mr. Chai Chang Ye. Tugas rasmi, nampak? Bila berkaitan dengan tugas rasmi dan each of tuan-tuan dan puan-puan, dalam sesi pada hari ini, 290 dah mencecah apa penyertaan. Setiap orang ada tugas rasmi. Setiap orang ada jawatannya. Pengarah ada jawatannya. Ada skop tugasnya. Tuan-tuan dan puan-puan, sebelum tu saya terlupa untuk meraihkan tuan-puan. Saya mohon maaf, terima kasih terlebih dahulu. Sebab terlalu excited untuk bersama dengan tuan-tuan dan puan-puan, maafkan saya. Yang saya hormati, yang berbahagia Puan Teknologis Zainah binti Rujihan. Seterusnya yang saya kasihi Tuan Timbalan Pengarah Encik Shaharudin bin Talib daripada Politeknik Banting Selangor. Seterusnya Timbalan Pengarah Akademik Puan Marzita binti Muhammad Tazi. Timbalan Pengarah Strategik Tuan Teknologis Ibrahim bin Burhan. Seterusnya yang saya kasihi, yang saya hormati Tuan Timbalan Pengarah Hal Ehwal Pelajar Tuan Teknologis Khairul Nizam bin Saadan. Terima kasih juga dan juga kepada tuan-tuan dan puan-puan warga kerja pegawai kaki tangan Politeknik seluruh Malaysia. Hari ini kita berjumpa. Tuan-tuan puan-puan yang saya hormati sekalian. Okey? Baik. Okey, seterusnya kita nak berbalik pada perkara ini tuan-puan. Okey, setiap orang dalam ni ada dia punya tugas rasmi, ada punya. Okey, empat kesalahan tumbuk rusuk kita akan pergi secara ringkas tuan-tuan. Kita akan pergi secara ringkas untuk empat kesalahan tumbuk rusuk. Yang pertama sekali kita nak tengok meminta dan menerima pertama, yang kedua menawar dan memberi kedua, tuntutan palsu ketiga, keempat salah guna jawatan atau kedudukan. Ini kita pergi secara ringkas, bukan masuk deep, okey tuan-tuan. Okey, yang pertama memberi dan meminta dan juga menerima. Minta dan terima 16-17 itu section kesalahan dia. Mana-mana orang disebut, mana-mana orang umum meminta ataupun menerima, minta atau terima suapan. Nampak? Suapan. Apa bentuk suapan? Banyak bentuk suapan. Tadi kita dah kongsikan awal-awal tadi. Okey, sebagai balasan untuk melakukan atau tidak melakukan, dia buat sesuatu atau tak buat sesuatu berkaitan dengan tugas rasmi. Take note everyone. Buat sesuatu atau tak buat sesuatu berkaitan dengan tugas rasmi. Sebab tu saya kata bila terima coklat tu, dia bukan rasuah lagi. Dia cenderung kepada rasuah. Puan Murni, cenderung kepada rasuah. Lepas tu kalau boleh elak, elakkan insyaAllah. Okey, sudah bagi coklat. Tak apa, contohnya kita makan ramai-ramai satu kelas. Senang kan nampak contoh. Puan-puan, sebab apa? Dia cenderung. Sebab apa? Kita takut coklat tu, suapan tu mendorong kita buat sesuatu berkaitan tugas rasmi. Fit the element, dia jadi rasuah. Terima coklat, dia boleh cenderung kepada rasuah. Okey, ini jelas pertuduhan kes saya. Bagi tuan-tuan dan puan-puan yang bertanya,
Kenapa apa ni? Okey, pelajar ajak jamuan akhir sem kat hotel. Macam mana Cik Alias Osman nampak dekat hotel tu, tuan-tuan? Berkaitan tak dengan tugas rasmi, tuan-tuan? Ada tak dorongan di situ yang... Okey, makan tu dalam bentuk yang sepatutnya macam mana? Makan sama-sama ke ataupun jamuan ramai-ramai? Kalau jamuan ramai-ramai, should be okay. Tapi kalau personally, I dengan you, I tu ada kecenderungan kepada rasuah. Okay, tapi jadi kuat. Rasa nilai kasih sayang dan insan boleh jadi lain. Tak biasa. Okay, jamuan ramai-ramai, okay. Should be okay, insyaAllah. Okay, tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian. Tapi ada perbezaan dia juga, tuan-puan. Kalau student ajak, makan ramai-ramai, should be okay. Tapi kalaulah kata kontraktor yang ajak makan ramai-ramai, should not be okay, tuan-tuan dan puan-puan. Take note, everyone. Hari jadi, dia hari guru, okay. Ada tak mendorong kita? Mendorong kita. Yes, dia berkaitan tugas rasmi. Kita sebagai pendidik. Tapi adakah dia mendorong kita, nampak, tuan-puan? Mendorong. Ia boleh cenderung tapi tidak lagi kategori rasuah. Okey, tuan-tuan. Ini dua kesalahan yang saya lakukan. Seksyen 16 dan 17. Meminta dan juga menerima. Cuba tengok dalam suapan, dalam pertuduhan ni. Ada tak saya gariskan perkataan suapan? Dalam bentuk apa? Wang RM5,000. Dorongan. Nampak ada dorongan untuk buat sesuatu berkaitan dengan tugas rasmi. Tugas saya jatuh hukum. Tapi saya terima adalah untuk apa, tuan-puan? Adalah untuk tukar hukuman daripada penjara kepada bond berkelakuan baik. So, ini pertuduhan kesalahan bawah seksyen 16 dan juga di bawah seksyen 17. Meminta dan juga menerima atau memperoleh. So, nampak dengan jelas. Okey, saya nak tanya warga politeknik yang saya kasih sekalian. Kalau kita minta RM5,000, kemudian dia datang jumpa kita. Kita berbincang. Bos, tolonglah kurang RM4,000. Okey, kita berbincang. Kita setuju RM4,000. Kemudian kita kata, dia kata kepada kita, bos, saya boleh bagi RM4,000. Tadi kita dah bincang. Tapi hari ni saya bawa 3 je. Boleh tak saya bagi dulu 3? Take note, nampak? Minta 5. Setuju 4. Terima 3. So, berapa pertuduhan? Boleh kongsi dengan saya? Minta 5. Setuju 4. Terima 3. Berapa pertuduhan? Okey, ingat tu, Cik Saiful Izwan ingat yang 4 tu baru berbincang. Okey, baru berbincang. Okey, berapa pertuduhan? 3 atau 2? Okey, please take note, tuan-tuan. 3 atau 2? Puan Syafawati jawab 2. Okey, ada yang jawab 3, ada yang jawab 2. Okey, satu kes melibatkan pegawai SPRM di Selangor. Okey, ini betul-betul suapan. Satu kes melibatkan pegawai SPRM di Selangor. Tuan-tuan kena tengok ni. Dia minta RM250,000. Dia setuju terima RM200,000. Dia terima RM5,000. 3 pertuduhan. So, take note. Perbuatan kita bincang. Baru duduk bincang ni. Baru bincang. Satu lagi pertuduhan. Menjadi semua 3 pertuduhan. Nampak? Tuan-tuan dan puan yang saya matiskan. So, dalam kes ni, ini hukuman yang diterima. Pertuduhan pertama, penjara 13 tahun. Kedua, penjara 13 tahun. Ketiga pun penjara 13 tahun. Total 39 tahun berjalan berasingan. Bukan serentak. Berasingan. 13, 13, 13. 39 tahun. Denda 2.5 juta ringgit Malaysia. Makluman tuan-tuan dan puan. Okay? Itu pertuduhan minta dan terima. Okey, seterusnya lagi tuan-tuan, menawar dan memberi. Menawar dan memberi juga merupakan kesalahan. Tapi contohlah, one contractor menawarkan apa ni, memberikan rasuah kepada seorang staff RM50. Okey, staff ni dah rasa ketagih. Dia pun ugut. Kali ni aku tak nak RM50, adalah RM50 buat apa sekarang ni? Bukan boleh beli barang pun. Nampak aku nak RM5,000. Nampak. Jadi kontraktor tu rasa, apa hal ni? Aku duduk layan dia pula ni. Mula-mula RM50. Lepas tu sekarang nak RM5,000. Tak tahan. Buat laporan. Kalau tak dapat bayar denda macam mana? Ganti hukuman penjara. Okey, Puan Azlinda. Ganti hukuman penjara. Dia ada tempoh dia tetap ditentukan oleh mahkamah. Okey. So, bila dia buat laporan, mula-mula dia tawarkan rasuah. Yes, dia buat kesalahan. Tapi bila dia buat laporan dulu,
di bawah Seksyen 65. Warga poli kena ingat perkara ni. Seksyen 65, pengadu. Pengadu ni siapa? Orang yang beri tadilah. Orang yang beri tadi, mula-mula dia beri 50, dia beri 100, dia beri 500, kita demand lagi, dia tak tahan, dia buat laporan. Dia memang dia beri, memang dia tawar, memang dia buat kesalahan menawar dan memberi rasuah. Tetapi oleh kerana kita yang demand lebih, dia tak tahan, dia buat report. He come first to SPRM. He or she come first to SPRM. He's protected. Dia dilindungi daripada dituduh. Take note, kena faham perkara tu. Tak boleh kena tuduh. Nampak? Mula-mula dia yang tawar dulu. Dia yang minta dulu. Dia yang tawar dulu. Dia yang berikan dulu. Dia yang spark dulu. Tapi dia dilindungi daripada dituduh. Warga politik yang saya kasih, saya hormati sekalian. Okay? Menawar memberi rasuah ini. Okay, seterusnya tuntutan palsu. Okay, saya nak tanya. Satu staff, cuti dah habis dah. Contoh. Cuti dah habis dah, tuan-tuan. Dia tu lepaskan. Lepas YRM, lepas. Dia tak boleh kena tuduh. Seksyen 65 atau SPRM kata. Lepas bebas. Yang kena, orang yang dilaporkan tersebut. Okey. Baik. Tuntutan palsu. Ada seorang staff daripada Politeknik Banting. Buka ni, 16 September ni bercuti Langkawi. Balik hari Ahad. Hari Isnin nak masuk ofis lah. Nak masuk ofis hari Isnin, tuan-tuan. Tapi tak mau pergi ofis lagi. Duk rasa lagi, oh, masih seronok lagi bercuti, tuan-tuan. Okey. Jadi dia pun pergi ambil MC klinik Mediveron. Dia pergi ambil MC dekat klinik Mediveron. Dia kata dia sakit kepala. Padahal dia tak sakit kepala pun. Lagi contoh, dia ada urusan. Dia nak pergi mana? Dia nak pergi memancing. Cuti dah habis dah. Ha, nak pergi memancing. Contoh, dia pergi ambil MC. Dapat MC 2 hari. Dia kata, doktor saya sakit kepala. Okey, tuan-tuan. Saya nak tanya, MC tu sah ke tidak? MC tu sah ke tidak? Come on, please. Feedback dekat ruang chat. Kita ada 347 orang. Ha, buatlah. Cari nahas tu. Ha, baik. Sah ke tak? Kata Wan Zakia. Kata tak sah. MC tak sah. Macam mana tak sah kita pergi klinik Mediveron dapat MC. Kita jumpa doktor, kita bayar duit untuk rawatan. Kita ada record. MC bukan MC tipu. MC betul. MC sah, tuan-tuan. Tapi, tengok ayat tu. Butiran palsu. Sah tapi cara yang salah. Bukan Puan Siti Nur Hashimah. Puan Anish Raf. Bukan sekadar tak ada integriti. Take note, itu kesalahan membuat tuntutan palsu. Kesalahan membuat tuntutan palsu. Daripada siapa-siapa yang ambil MC, okay, yang ambil MC macam tu, MC tu sah. YRYM, tidak sah di mahkamah. Sah, tuan-puan. MC tu sah. Tapi mengandungi butiran makan yang palsu. Nampak? Mengandungi butiran makan yang palsu. Ambil MC semata-mata nak buat food panda. Contoh. Tuan-tuan dan puan-puan. Ambil MC semata-mata nak buat kerja luar. Contoh. Take note. Sedang-sedang kita duduk berjalan, sedang-sedang kita duduk memancing, tuan-puan. Ambil dapat ikan besar, kita upload dalam Facebook, upload dalam IG. Itu salah satu keterangan prima facie mengatakan dokumen itu sah tapi butiran sakit itu palsu. Kau kata MC kat rumah berehat. Dan kau pergi mancing tu kenapa? Ha, take note. Kau kata kau sakit MC, sakit kepala. Tapi duduk dekat JPJ, rupa-rupanya jadi runner. Contoh, tuan-tuan dan puan-puan, take note, ini bukan sahaja berkaitan dengan kesalahan integriti, tapi ini adalah kesalahan rasuah membuat tuntutan palsu. Tuan-tuan dan puan-puan, sijil sakit, peruntukan berbeza dengan pelaksanaan. Okey, bajet minta daripada HQ, minta bajet buat paperwork sebanyak, kata sepuluh contoh, nak buat program 3 hari 2 malam, contoh. Tapi program jalan 1 hari je jalan, contoh. Nampak? Peruntukan berbeza dengan pelaksanaan. Lepas tu, perakuan barang yang tidak mengikut spesifikasi. Dalam spesifikasi kata, laptop tu grade A punya, tuan-tuan dan puan. Okey, boleh nampak muka tuan-tuan dan puan-puan walau tak buka kamera. Untuk makluman tuan-puan, saya ada sebelah kiri saya ni gadget. Satu skrin, kalau saya boleh nampak wajah tuan-puan. Walaupun Puan Nur Amalina, Puan Cik Muhammad Aswad, Cik Abu Hashim, Cik Mak Syah tak buka kamera. Tapi Alhamdulillah saya boleh nampak pada skrin yang sebelah kiri saya ni, insyaAllah tuan-puan.
Dengar boleh, tapi percaya jangan. InsyaAllah. Masing-masing dah suspend. Alamak, tadi aku dah lah. Macam tu, tak pakai tudung. Dia boleh nampak? Tak boleh, tuan puan. Okay? Alright, so ini tuntutan-tuntutan palsu. Berlontukan ada, pelaksanaan tiada. Ini salah satu contoh. Okay? Okay, okay. Ada soalan? Ada soalan? Okay, tuan puan. Baik, pada tipu cerita kek. Okay. Salah guna kuasa oleh pegawai. Okay, di. Tang ni poin ni penting juga, tuan-tuan. Tang ni penting. Okay, kata contohlah Ustaz Ridwan. Ustaz apa tadi? Ustaz Rafiuddin. Ustaz Rafiuddin dengan Puan Nur Murni, contoh. Okay, contohlah contoh. Okay, Puan Nur Murni ni bos kepada Ustaz Rafiuddin, contoh. Jadi, fakulti nak buat satu program. Nak buat lapar minum pagi ada roti dan apa ni ada bihun goreng dan juga air kotak. Bajet seorang RM1 satu kepala. Amboi, nampak tuan-puan. Puan Nur Muni kata satu kepala RM1 tapi I nakkan bihun goreng ada udang belah tengah, buang dia punya tai udang tu. Amboi kau, nampak kan. Ustaz Rafiuddin pula, alamak macam mana dah lah majlis ni jemput imam muda Ashraf baca Yasin contoh. Tuan-puan, lepas tu dia kata alamak macam mana ni. Ustaz Rafiuddin pun kata ni Ustaz Rafiuddin contoh. Ustaz Rafiuddin kata tak apalah puan, saya ada adik saya ni dia ada restoran, dia ada EP puan, kan tak apalah kita suruh adik saya supply. Nampak yang buat keputusan siapa? Puan Murni. Sebab dia dekan. Contoh, dia boleh buat keputusan. Ustaz hanya mencadangkan. Adakah Ustaz dikatakan sedang melakukan kesalahan salah guna kuasa kedudukan oleh pegawai awam? Tuan-puan, adakah Ustaz sedang melakukan kesalahan salah guna kuasa atau kedudukan oleh pejabat awam? Dengan hanya mencadangkan. Yes or no, please. Yes or no. Dr. Norhana, yes. Ada yang jawab no. Tak. Sebab apa? Sebab Pak Murni yang memilih. Ustaz hanya mencadangkan. Take note everyone. Cuba baca elok. Menggunakan kedudukan dalam membuat keputusan atau mengambil apa-apa tindakan. Ustaz cadang itu kesalahan salah guna kuasa oleh pegawai awam. Take note. Bukan kata tunggu ada keputusan. Cadang tak salah. Cadang salah. Cik punish. Punish rough. Cadang pun salah. Adakah daripada politeknik di Perlis dalam ni, saya handle kes tu untuk makluman tuan-puan. Masa saya kena tahan kerja, ada satu kes masuk daripada politeknik di sebuah negeri di utara. Seorang pensyarah cadangkan kedai handphone dimiliki oleh isteri kepada dekan. Orang Perlis ada kat sini kot ingat kes tu kan. Orang pensyarah cadangkan kepada dekan. Kena tuduh tuan-puan. Kerana salah guna kuasa oleh pegawai awam. Nampak? Jangan bagi kita buat. Kita minta dah. Nampak? Tuan-tuan dan perempuan yang saya hormati sekalian. Cadang saja pun sekiranya tak ada deklarasi bertulis. Maksudnya apa? Maksudnya, kena prepare satu dokumen. Any contractor yang masuk kontrak dengan poli, kena ada declaration. Kena ada declaration bahawa, okay, I masuk this project, my cousin ada dalam Politeknik Banting. Kena ada benda tu, tuan-puan. Okay, my cousin ada. Declare. Dan staff ni pula kena declare. Kalau staff tu di bahagian perolehan, declare. Saya tak berkaitan. Saya tak ambil. Saya tak ada urusan, sebarang urusan. Itu langkah terbaik, tuan-tuan. Okay? Take note. Okay? Salah guna kuasa oleh pegawai awam. Seterusnya, menantu saudara ke tidak? Macam ustaz tadi, lantik adik dia, saudara. Menantu ya ke tidak? Kalau ya, kata ya. Kalau menantu bukan saudara, katakan tidak. Please, tuan-puan, masa menceburui ni. Sebelah 27 lah. Okay, ya kata Puan Rosliah. Yes. Menantu saudara, tuan-puan. Okay, isteri kepada anak saudara. Contoh. Okay, contoh. Ustaz Rafiuddin. Ustaz Rafiuddin ada abang. Abang Ustaz Rafiuddin ada adik. Anak saudara Ustaz Rafiuddin berkahwin.
berkahwin, ada isteri. Isteri anak saudara Ustaz Rafiuddin buat syarikat. Ustaz Rafiuddin bagi projek kepada isteri, kepada anak saudara dia. Adakah itu kesalahan apa ni, salah guna kedudukan atau jawatan? Yes or no, please. Yup, salah. Okay. Untuk makluman tuan-puan, kita ada lakuna, kita ada kelompangan. Dia tak cover isteri kepada anak saudara. Dia hanya cover anak saudara. Faham situasi dia. Kalau isteri kepada anak saudara, dia tak cover. Itu bukan pengertian saudara. Jadi bukan salah guna jawatan atau kedudukan. Jangan pula lepas ni tuan-puan, Cik Azmin balik-balik. Anak saudara dia umur 5 tahun. Kau kahwin. Budak tu bersunat pun belum. Nampak? Kau kahwin. Suruh isteri kau buat syarikat, aku nak bagi kontrak. Jangan pula macam tu. Kenapa saya dedahkan kelompangan ni? Bukan untuk tuan-tuan dan puan ambil kesempatan. Tapi please, pihak pengurusan, berhenti-henti mana yang saya katakan tadi, mana-mana kontrak yang kontraktor, vendor yang masuk, must have one letter of declaration mengatakan, yes, I have a relationship dengan one of the staff di situ. Kena ada tuan-tuan dan puan. Untuk apa? Untuk tujuan pencegahan, insyaAllah. Okey, baik, insyaAllah. Okey, tuan-tuan. Dan juga sekutu pamit modal. Okey, hukuman ni tuan-tuan. Minta, menerima, menawar, tuan-tuan palsu, salah guna jawatan, kedudukan. Baca bersama Seksyen 24. Penjara 20 tahun, denda 5 kali ganda nilai suapan atau RM 10,000 yang mana lagi tinggi. Baik, tuan-tuan. Kita tak pergi ke sini. Kita cuma tengok kat sini, nampak bahana rasuah, nampak kronologi ni tuan-puan. Perik. Daripada seorang penjawat awam, malu aib pakai baju manduan. Lagi aib tuan-puan, bahana rasuah, maruah harga diri, hancur. Orang kata macam ni, anak siapa tu? Nampak menantu mana? Menantu siapa tu nampak? Cucu siapa tu? Belajar mana dulu? Sekali dengan UiTM terheret. Lepas tu kata, magistrate. Memanglah hakim-hakim dalam Malaysia ni korak-korak belah kedah. Nampak tuan-puan, trauma kesan psikologi. Dan saya nak kongsi di sini. Perkara cukup penting. Saya tak boleh sebut perkataan alif. Bila saya kena tangkap, saya percaya ini wake up call. Saya kata ini wake up call. Aku tak boleh buat hidup macam ni lagi. Aku kena kembali. Saya start sembahyang balik. Alhamdulillah. Lepas kena tu, sejurus lepas kena tu, alhamdulillah. Saya kembali cepat tuan-tuan. Kurang-kurangnya bila anak saya lahir, saya tak bagi sumbat dalam mulut anak isteri saya duit haram rasa. Anak saya lahir 25 hari bulan 10. Saya kena tangkap 11 hari bulan 10. 2 minggu lepas saya ditangkap, anak saya dilahirkan. Nampak tak hikmah paling besar kat situ? Anak sulung saya tak sempat dia nak sumbat mulut dia dengan duit haram rasa. Itu rahmat, itu berkat paling besar Tuhan nak bagi sebenarnya. Once saya ditangkap tu, saya percaya ni tak boleh dah aku ni. Aku tak boleh. Saya pun start baca balik Al-Quran. Surah Al-Baqarah boleh baca. Surah Al-Fatihah boleh baca. Surah Al-Baqarah tak boleh sebut seminggu. Huruf alif. Kan permulaan itu alif lam mim. The simple word of alif. Tak boleh baca seminggu. Nak sebut jadi alif jadi alif tak keluar berhalakum. Betapa rendah martabat ni Tuhan letak. Korang nilailah sendiri ilmuan-ilmuan, pendidik-pendidik tuan-tuan dan puan yang saya kasih sekalian. Dengan cemari min lidah yang suci dan murni dengan wang haram tuan-tuan. Khususnya lagi hari sekarang kita bekerja di rumah. Make sure kita jaga pengurusan masa. Sebab kita takut apa yang kita cucuk setiap bulan tu, rupa-rupanya kita bukan bekerja di rumah, tapi kita berehat di rumah. Ni contoh kawan-kawan penjawat awam di Putrajaya, pagi ni, tengah duduk berkongsi cerita, ambil gambar pi naik basikal, padahal dia sedang bekerja. Bukan bekerja di rumah, tapi berehat di rumah. Nampak? Ni poin-poin penting yang perlu diterapkan. Tuan-tuan dan puan, integriti ni bukan hanya rasuah, tapi dia meliputi seluruh perkara. Ini saya nak buat pembetulan. Sebab hari ni topik dia rasuah. Berkaitan dengan integriti. Jadi lepas ni, jangan duk nampak, kalau rasuah ni, integriti ni nampak rasuah je. Kalau mai datang kerja lambat,
bekerja di rumah tapi berehat di rumah, itu bukan isu integriti. Nampak? No. Tuan-tuan dan puan-puan, dia meliputi sesuatu perkara secara tuntas, secara syumul, tuan-tuan dan puan. Baik, yang saya hormati sekalian. Okey, seterusnya lagi, tirabisi. Di sini tempat saya dipenjarakan, di penjara Kajang, Selangor. Cuba tengok gambaran-gambaran dia, tempat duduk dia macam mana nampak. Tapi tuan-puan, satu perkara, alhamdulillah kat sana, kita kembali kepada pencipta. Bukan mati, tapi kembali mengenal pencipta. Alhamdulillah. Bila dengan semut lalu pun kita boleh bercakap, Assalamualaikum, nak pergi mana? Nampak tuan-puan. Tapi dalam sana, seminggu sekali boleh khatam Al-Quran. Malam tahajud, 8:30 pagi, solat sunat hajat, solat sunat taubat, solat sunat duha. Semua panduan tuan-tuan dan puan. Alhamdulillah. Nampak? Hargailah kebebasan dalam beribadah. Tak kira apa sekalipun agama sekalipun, puan-puan, dalam sana empat agama besar, dalam Malaysia ni khususnya, berjalan dengan sempurna tuan-puan, yang saya hormati sekalian. Jadi, walaupun dalam keadaan perit, tapi tetap boleh, melaksanakan ibadah dengan sempurna. Tambahan pula kita dekat luar ni, pegai kebebasan dalam beribadah. Toilet dalam sel ke? Tambah nombor satu. Yes, kamar nombor satu, toilet dalam sel. InsyaAllah, tuan-tuan. Okey. Baik, ada gambar-gambaran. Sel penjara tu, mereka tak cuci kau nampak kotor, tuan-tuan. Nah, ini antara sel yang tak dicuci. Ini gambaran dia. Tapi alhamdulillah, bila kita duduk, dia cuci kan. InsyaAllah. Okey. Seterusnya lagi, ni tempat jumpa banduan. Very sentimental. Anak datang, angkat telefon. Bintang-bintang di langit. Tayar bas berpusing-pusing, berpusing-pusing, berpusing-pusing. Okey, dia nyanyi kan. Dan later dia tanya, Pa, Pa balik esok kan? Kau nak jawab apa soalan tu? Hargai keluarga, friend, tuan-tuan dan puan-puan. Appreciate your family. Balik kan? Balik, sedih, apa ni? Jam, penat. Anak datang, semua, nampak? Itulah momen dia, tuan-puan. Very, yang cukup bermakna. Tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian. Jangan duduk dalam situasi ni. Bila dia tanya, apa balik bila? Jawapan dia nak, tahu bila? Dia nak kita jawab esok, kan? Kalau kita pergi kursus, kan? Kita ada jawapan. Kita ada jawapan. Apa ada lagi 3 hari ni, nanti apa baliklah, nampak? Tapi dalam ni, kita nak jawab apa? Hargai keluarga, friend. Please. I lost the moment. Saya hilang moment. Anak sulung. Daripada pakai Pampers, tak pakai Pampers. Boleh beli tak, Ustaz? Raffiuddin. Moment tu. Tak boleh beli. Kan? Appreciate your family. Appreciate your son. Appreciate your daughter. Appreciate everything. Hargai tuan-tuan. Masa lalu kenangan. Saya baca apa saya punya. Ini saya cerita masa kenangan. Yang kita ada masa sekarang. Appreciate this tuan-tuan. Appreciate situasi ni. Each of us. Respect all. Okay, gambaran-gambaran. Nampak tengah-tengah tu nampak gambar saya jumpa dengan anak dan isteri. Masa tu program jalinan kasih. Penjara ni dia buat program-program. Kalau hari bapa. Kalau Chinese New Year. Ramadan. Aidadaha, dia akan jemputlah keluarga Batam. Tapi terpilihlah 30 keluarga, 30 banduan, dia buat majlis 3 jam, 4 jam. Dia panggil program jalinan kasih. Jadi merapatkan tali balik itu balik, insyaAllah tuan-tuan. Alhamdulillah tu ni, saya dapat berjumpa dengan anak dan isteri for the first time. After 1 year. Very sentimental. Baik, tuan-tuan yang selamat sekalian, moving forward. So please hari ni, saya merayu pada semua hati kan. Perhatikan, bila ada web post, take note. Bosses-bosses di setiap poli, bukan kata terus tukar, bukan. Tapi adakalah pemantauan, tuan-tuan dan puan. Bukan kata buat, tapi ada kebarangkalian. Tuan-tuan dan puan, pastikan ada OACP-nya insyaAllah. Tuan-tuan seterusnya, pastikan ada the law of reputation. The law of reputation. Dah dengar dah ni. No, please. Tuan-tuan dan puan, bukan nak suruh dengar lagi. Bukan, tapi sentiasa. Macam pihak pentadbiran, 1 week boleh send an email regarding cases, poster berkenaan dengan rasuah. Ini sentiasa, the law of repetition, repeat, repeat, repeat. InsyaAllah kita akan
jadi orang yang berintegriti. Integriti, integriti. Pahat di situ insyaAllah. Okay? Dan terusnya pastikan CMDA. So, apa yang penting di sini adalah A, accountability. Datanglah monopoli setara mana sekalipun. Kita dah lama dekat situ sekalipun. Tapi kita pegang accountability. Alhamdulillah, kita akan jadi seteguh gunung yang menadah guru. Tak lari, dia tawar berapa sekalipun, tak mau kita berintegriti. Seterusnya, tuan-puan, kebudayaan nilai integriti dan pastikan ada whistleblower. Jangan takut, jangan bimbang, jangan khawatir. Anda dilindungi oleh Akta Pelindungan Pemberi Maklumat. So, please. Okey, tuan-puan, kita masa terlalu mencemburui. Tapi saya nak minta juga izin, tuan-puan. Sebab kalau tak buat ni, tak boleh. Tiga hadiah lagi nak bagi. Boleh bagi? Boleh buat kahut? Boleh? Puan Rusia kita ambil masa sikit? Boleh? Di muka boleh kita ambil masa sikit? Di Bedford boleh kita ambil masa sikit? Ada 10 soalan. Tolonglah jawab. Puan Murni mana? Cana budak bagi coklat? Cana budak bagi coklat tadi? Ha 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 ha. Puan Murni dah jawab tadi kan? Baik. Coklat. Adakah mampu mengubah keputusan kita? Tak mampu mengubah keputusan kita. Hati-hati dia cenderung. Dia bukan rasuah. Tapi cenderung ke dalam rasuah. Sekiranya coklat itu mendorong kita, baru dia jadi rasuah. Sebab apa? Fit dengan elemen dia, tuan-tuan. Yang saya kongsi tadi, dua elemen, ingat, suapan dengan tugas rasmi. Itu dua. Sebenarnya ada 8 komponen yang kena fulfill, tuan-tuan. Okey, Puan Cimpuan Murni. Tapi kalau terima selori, dia tengok dah juga kan, kalau setakat satu bungkus, should be okay. Tapi adakah kita boleh ada dorongan untuk tapi oleh yang demikian sebaik-baiknya elakkan, tuan-tuan dan puan-puan. Kalau student bagi, jangan terus tolak. Okey student, saya nak buat announcement mulai sekarang. Coklat yang kita bagi, ada yang kita bagi ni, barang-barang makan kita bagi ni, kita makan sama-sama ya semua. Should be okay kan, tak ada pihak rasa hati. Okey, kahut tuan-puan, kahut. Saya akan share screen saya di sini. Baik. Okey, type di phone masing-masing www.kahoot.it. Saya akan sharekan Kahoot di sini, tuan-tuan. Kahoot. Okey. Soalan kita ada 10 soalan. Kita akan play a simple call soalan dia. Tumbuk rosok hus. Okey. Share screen. Share screen. Okay, baik. Dah dapat? Share screen saya. Okay. Pasangkan game pin dia. 522-3154. Dah ada dah tu. Okey. Besarkan screen dia. Alright. Okey, kawan-kawan. 37, 39, 43 kita ada. Tuduh 336 orang. Okey, tuan-tuan. Puan Siti, PP, Fikri. Daripada Beaufort. Aswad. Puan Zah. Bahtiar. Okey, satu minit masa. Come on. Masukkan password. 5223154. Game pin apa? Game pin kita dah bagi tadi. Okey, masukkan nickname. Puan Haliza. Kita nak mencari 150. Come on. 100. 50. Please. M. Nordin. Aboy, kita ada. Za. Panjang tu. A dia. CTP. MTG. KKPG. Ayu Ali. Suzy, Hafizan, okey 100. Okey, 30 saat lagi. 30 saat masa yang kita berikan, tuan-tuan dan puan-puan. Come on, tuan-tuan dan puan-puan yang sama di sekalian. Teruskan usaha untuk masuk. Puan Mama pun ada, Puan Mama kita. Puan Nur Amalina, 112. Okey, 10 saat lagi masa. Is Norul, Dila, Farhana. Baik, okey, dah stop tu, 117 tu dah stop tu. Ada lagi, 119, Yuni, Alhamdulillah.